Dan bagi mendapatkan perkembangan lanjut di talian ketika ini, rakan setugas Raima Abdullah yang menyertai warga media lain di luar Istana Alam Shah. Ima, adakah kenderaan rasmi Menteri Besar Tan Sri Khalid masih berada di sana ataupun sudah meninggalkan istana? Okey, terima kasih Afra. Ketika ini kenderaan rasmi bagi Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim sudah beredar dan Sultan Selangor dan juga selepas dan mesyuarat tadi berlangsung sejak jam 10 pagi dan berakhir 12 tengah hari dan selepas itu acara ataupun majlis makan bersama dengan Sultan Selangor dan juga Menteri Besar Selangor. Apa? Baik, Ima, kalau Ima boleh kongsikan apa langkah susulan Tan Sri Khalid selepas pertemuan ini? Saya difahamkan tadi baru saja kami pihak media sejak daripada pukul 8 pagi tadi berada di luar perkarangan di pintu, betul-betul di pintu masuk Istana Alam Shah di Kelang bagi mendapatkan perkembangan mengenai keputusan mesyuarat berkenaan. Dan kami bernasib baik kerana semasa kereta rasmi Menteri Besar Selangor hendak keluar daripada pintu masuk berkenaan, kami sempat menemubual Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim dalam kereta beliau dan beliau mengatakan satu sidang media akan diadakan di SUK Selangor di Shah Alam dan apapun mengenai apa jua tindakan dan juga keputusan kita akan ketahui dalam sidang media jam 2 petang dan dalam temubual secara singkat tadi beliau mengatakan beliau sangat berpuas hati sepanjang mesyuarat berkenaan iaitu mesyuarat Dewan Diraja Selangor diadakan di Istana Alam Shah. Dan untuk perkembangan nanti, rakan petugas akan melaporkan mengenai apa intipati sidang media pada jam 2 petang di SUK Selangor di Shah Alam. Arfah? Baik, terima kasih Rahimah. Itu tadi Rahimah Abdullah dari Istana Alam Shah, Kelang.